Assalamualaikum, salam sejahtera. Kembali ke Bora Estate sesi podcast ringan, relax dan relevant untuk kita kongsikan kepada anda apa itu perancangan pewarisan. Baik, di Aman Raya kami menguruskan banyak kes-kes dan kita cuba bawakan kepada anda apa kes yang boleh kita sama-sama ambil pengajaran. Cuma special sikitlah episod kali ini. Kita nak berbicara tentang wanita. Walaupun host anda adalah lelaki, jangan risau. Sebab panel kita adalah wanita. Baik, tentang wanita hari ini, peranan wanita dalam keluarga semua orang tahu. Dia lah tulang belakang, dia yang jadi CEO dekat rumah. Walaupun siapa CEO anda dekat ofis, balik rumah, wanita tetap CEO anda. Oleh itu, apa peranan wanita dalam perancangan pewarisan kita bawakan ketua Jabatan Komunikasi Kumpulan Puan Azura di Amanah Raya untuk berkongsi. Selamat datang Puan Azura. Terima kasih Nik. Terima kasih kerana mengundang saya menjadi sebahagian daripada Bora Estate Baik, baik, Bawakili baik Bawa wanita, yes, wanita yes. akan sentiasa lebih maju daripada lelaki Kurau <laughs> je Tak okay. apa, hmm. bersama dengan Puan Azura, kita hmm. akan tanya soalan-soalan yang common, soalan yang intermediate Dan kita bagi soalan advance sikit hmm. Sebab ini adalah hmm. ayat lady di Amanah Raya, hmm. uh, sebelum kita pergi berlanjut Puan yeah. Sedikit pengenalan tentang Puan dan okay. sejarah bersama dengan Amanah Raya ni Okey, kalau nak diikutkan tahun ini merupakan tahun yang ke-17. Bersama Amanah Raya saya mula bersama Amanah Raya aa, ketika itu di Jabatan aa, Perkhidmatan Pelanggan ya. Aa, jabatan Perhubungan Pelanggan yang kini Dan kemudian aa, selepas 5 tahun ke Jabatan aa, Komunikasi Kumpulan dan sehingga kini dah 13 tahun di jabatan ini. Kira tahun ni, tahun ke-18 lah. Haa. Betul dia. Haa. Kalau dari segi peribadi, saya a, merupakan seorang ibu tunggal kepada seorang anak perempuan berumur 17 tahun. Jadi topik baik. ni orang kata, sesuailah satu kuali. <sukur> baik, baik. Orang yang tepat, di tempat kerja dia mengurus, di rumah juga dia yang mengurus. Mari kita dengar sisi wanita Iron lady di Amanaria. Soalan pertama, paling mudah. Ya, yang mudah kepada yang susah ya, kita Silakan. kita mula mudah dulu. Baik. Di mana peranan wanita dalam perancangan pewarisan dan kenapa okay. wanita ni penting? Okey, saya suka bila Nick sebut tadi wanita adalah core dan CEO hmm. untuk keluarga. So peranan wanita ni bukan sedikit. Kalau kata role dan tanggungjawab dalam keluarga, dialah financial controller. Dialah juga yang menjaga duit suami duit suami duit suami ya eh? dan sekiranya dia bekerja duit itu juga dia monitor untuk keperluan keluarga dia juga pastikan makan pakai anak dan juga suami dia dia jugalah yang menyediakan pendidikan untuk anaknya pendek kata wanita memainkan peranan yang lebih besar dalam keluarga berbanding suami saya tak nafikan Suami merupakan tonggak keluarga tapi wanita Dia adalah orang yang akan menggerakkan suami Untuk memikirkan apa yang sesuai untuk keluarga tu Maka memakai topi yang banyak Tukar masak, uh, fashion designer, hmm. cikgu, cikgu, motivator Betul <laughs> Teacher sometimes yang menentukan dan kalau sekali sekala wanita di rumah anda tu tiba-tiba naik suara moodnya lari, paham-paham je lah. Paham. Paham-paham. <laughs> Sebab tu jangan keluar bola, jangan keluar macin, jangan keluar futsal. Eh, ya. Kalau dah tinggi suara. Betul. <laughs> tepat ni, tepat. <laughs> Poin yang menarik Puan Azura sebut tadi adalah rupa-rupanya wanita adalah blueprint. Yang ha. Polisi maker dalam sebuah rumah. Betul, <laughs> setuju. <laughs> Baik. <laughs> next, advance sikit Puan. Okay. Berdasarkan pengalaman Puan dekat Amanah <laughs> Raya, apa dapatan puan tentang tahap kesedaran wanita dalam Malaysia ni okay. tentang perancangan pewarisan? Yang hmm. keduanya apa instrumen yang paling popular di kalangan wanita? Okey. Tahap kesedaran. Okey. Wanita dekat Malaysia ni ada dua kategori ada yang masih single, ya. ada yang uh, berkahwin, menjadi ibu, menjadi a uh, isteri eh? ya. dan bagi yang masih single dia ada ibu bapa yang perlu dipelihara. So kalau nak kata tahap kesedaran semakin meningkat dari masa ke semasa disebabkan kadang-kadang mereka yang berumah tangga dia tak tahu kan penghujungnya bagaimana sebab tu kena ready dan wanita sinonim dengan mereka yang sangat sistematik dari segi perancangan dan juga pemikiran. Dependent. Ah, betul. Dia attention to detail, detail oriented. Betul, setuju sangat. Bagus ni, menyokong wanita. Okey, disebabkan itu, kalau di Amanah Raya, instrumen yang menjadi pilihan, satu, penulisan wasiat. Lebih daripada 40% daripada jumlah 1.2 juta penulis wasiat adalah golongan wanita. 40-60 ratio dia. Ya, 40-60. Hmm. Ha. And then wanita ni juga dia yang push suami sekiranya dia ada anak uh, angkat, anak kelainan upaya ataupun anak-anak yang memerlukan uh, sumbangan ataupun dana khas untuk katalah nak melanjutkan pengajian. Hmm. Ataupun uh, dia tahu suami ni semasa hayatnya mungkin tak berkesempatan membuat apa-apa Charity, activity, charitable uh, activity amal um, jariah lah kalau uh, dari segi Islamnya Jadi kita dekat sini walaupun yang melaksanakan tu uh, lelaki, dana daripada lelaki Tapi wanita ni role dia dia push, pilihan kedua of course pengurusan amanah atau kita panggil pentadbiran akaun amanah. Buka akaun amanah di Amanah Raya Yes as simple as amanah tunai sebanyak RM2000. Namakan anak yang tadi katalah nak dana ekstra untuk anak, nak dana ekstra untuk mak, nak dana ekstra untuk Uh, yang bukan waris sekalipun Ianya terkeluar daripada Harta pusaka Amanah itu tahu -tahu. Amanah Dan nak buat amal jariah Selain daripada satu per tiga Daripada bahagian wasiat tadi Boleh juga namakan Institusi mana-mana Dalam perusahaan amanah Melalui surat ikatan amanah Nak bagi dana kepada Mana-mana institusi Sebagai amal jariah Dan benda ni semua nak pastikan Keluarga terpelihara Suami pergi dulu, anak-anak terjaga. Isteri pergi, suami dah dipermudahkan untuk mengurus anak-anak sebab bila buka akaun amanah, bayaran persekolahan, perayaan, semua pakai dana tu. Ha, kalau wasiat pula, of course satu per tiga macam saya cakap tadi boleh amal jariah. Tapi kalau ada extra instrumen untuk menguatkan lagi, sangat cantik pusakanya menjadi smooth. I see. So, wasiat dan hmm. juga amanah. Tadi uh, Puan hmm. Mada sebut banyak tentang wanita yang berkeluarga. Ya. Yeah. Kalau wanita hmm. yang single terang-tang-tang ni? Ah, <laughs> single terang-tang-tang, lagilah kalau berkerjaya, of course, uh, mempunyai harta, kan? Hmm. Gaji kita pun harta dan mungkin ada insurans di mana-mana uh, syarikat insurans kan dan kemudian ada kereta ada rumah dan sebagainya okey dia tak ada keluarga siapakah penerimanya of course ibu dan ayah dia jadi kalau dalam kes begini katalah ibu ayah ayah meninggal ibu yang ada masih hidup hartanya akan diwarisi bukan setakat ibu tetapi adik-beradiknya ya. untuk mereka-mereka yang single Uh, perancangan pewarisan tu Wajib wajib. Sebab kita tak nak ada isu Bila pentadbiran pusaka dilaksanakan Ada pertelingkahan Dan nak buat amal jariah pun boleh Macam yang saya cakap tadi Lebih daripada satu pertiga yang diwasiatkan Yang lain tu Buat amanah Amanahkan kepada institusi pilihan Jadi lebih terjamin kita di di bawah sana. Tapi tidaklah bermana tunggu pergi dulu bawa aman jariah boleh buat sekarang. Boleh buat sekarang <laughs> Itu <perancangan>. ya. Amalannya, <laughs> ya pahalanya sampai ke uh, hujung. Wasiat dan amanah, dua instrumen perancangan pewarisan yang popular di kalangan wanita. Kalau nak tahu lebih lanjut amanah raya ada sediakan tengok rekod website sebab info ada di sana. Baik, uh, kita berhenti sekejap untuk break dan kita kembali selepas ini. Kembali ke Borak Estate bersama dengan Puan Azura Siri ini tentang wanita dalam perancangan pewarisan. Tadi kita dengar tentang teori Sekarang Puan yeah. Ada kes tadi tak? Contoh-contoh hmm. situasi Supaya orang dengar situasi ni boleh relate Memanglah ada <laughs> Okay Sebab saya dulu berada di Jabatan Pengurusan Hikmat Pelanggan mm -hmm. Okay Ada satu kisah ni yang saya nak kongsikan kepada pendengar dan penonton semua um, Seorang ibu kematian suami kita hmm. namakan dia sebagai Puan Mariam lah senang eh? okay. Puan Mariam ni ada anak yang masih bersekolah kecil-kecil lagi dan ada pula seorang anak dia kurang upaya atau kelainan upaya eh? hmm. jadi bila tiba-tiba ditimpa musibah suami kemalangan jalan raya meninggal okay. jadi si Puan Mariam ni datang ke amanah raya buat pentadbiran pusaka untuk suami satu sebab suami tu punya dokumen agak tidak sistematik cara penyimpanannya jadi amat susah. Sedikit susah untuk puan Mariam untuk himpunkan semua um, contohnya buku simpanan uh, bank eh hmm. uh, dan kemudiannya husband tu ada kenderaan di mana uh, apa ni geran kenderaan tak ada dalam simpanan dan kemudian um, Of course kena mohon CJ Farah Aid sebab uh, dia ada uh, limitasi certain amount kena apply CJ Farah Aid. So, dengan anak yang masih bersekolah, dengan anak uh, OKU tanpa bantuan saudara mara, dia perlu hadir untuk mendapatkan perkhidmatan amanah raya. Nak start mula eh. Ok, jadi beliau hadir sebab... Uh, nak buat proses pusaka bila akhirnya selesai proses pusaka suami of course akan ambil sedikit masa disebabkan kelalaian suami tadi agak tidak menyimpan dokumen-dokumen harta yang beliau aa, miliki. Jadi daripada situ Puan Mariam ni dia belajar sesuatu. Dia kata macam mana nak bagi proses pusaka tu lancar. Jadi kami dia menaraia kita advise dia masa dia menutup file di mana kes pentadbiran pusaka dia dah selesai pusaka suami tadi dah selesai. Kita cakap puan dekat menaraia ni kami offer instrumen perancangan pusaka. Tu dia kata untuk apa? Untuk mudahkan proses pusaka tadi. Proses pusaka uh, si mati memang agak susah bergantung pada kes lah individu. Eh. Kalau dokumennya lengkap teratur ada semua dekat dalam wasiat maka proses tu dia jadi singkat sebab dokumen semua dah ada tak perlu tercari-cari jadi puan Mariam bagi tahu kalau dia sediakan wasiat apa jaminan untuk anak dia yang kelainan upaya hmm. jadi kami offer dia satu lagi instrumen yang saya sebut tadi pentadbiran amanah hmm. atau pembukaan akaun amanah yang mana anak kelainan upaya tadi boleh dinamakan sebagai beneficiary. Ha penerima jadi penerima 8. selain daripada menurut uh, syarak secara faraid anak perempuan tu dapat bahagian plus bahagian dalam amanah. Jadi pembukaan akaun amanah tu lebih terjamin sebab dia terkeluar daripada harta pusaka. Anak-anak yang lain tak boleh kontes. Dan boleh lantik penjaga. Penjaga kalau dalam wasiat letak penjaga kepada anak bawah umur dan juga anak kelainan upaya tu. Supaya duitnya boleh dijaga bahagian mereka ketika kematian Puan Mariam nanti. So, dalam wasiat tu boleh tulis bukan sekadar harta ini bagikan anak ni ha. pecah ber, berapa persen, berapa bahagian, persen. Bahagian-bahagian kan. Boleh letak ha. penjaga sekali. Boleh. Memang soalan pertama selepas je uh, ada declaration clause, clause, clause. Kemudian ada lantikan penjaga untuk anak bawah umur. Ah, andai kita pergi dulu Anak masih bawah 18 tahun Semuanya insya Allah terpelihara dan terjamin Selain daripada kita punya objektif Ultimate objektif adalah memudahkan pusaka Tapi dengan kata lain Kita memelihara kelangsungan hidup anak-anak kita yang masih kecil Yang kelainan upaya Supaya bila kita tutup mata Tak ada apa berlaku terhadap mereka saya rasa berkaitan dengan kes 2016 ke yang Myvi berlanggar aksiden, hmm. ibu bapanya meninggal, hmm, serentak, yang hidupnya adalah dua orang anak, 5-8 tahun so berlaku perebutan dekat situ iya, betul Haa. dan satu lagi untuk wanita single, Haa, tadi saya cerita ibu, Haa, kes berkahwin. Puan Mariam hmm yang single. Ada juga kes di mana dia single dan dia tak ada waris, maknanya dia tak ada anak, tak ada suami. Ibu pula dah meninggal dunia. Adik-beradik tak ada sebatang kara. Bagaimana dia nak mentadbir harta dia tu? Dia nak memastikan harta dia tu uh, memberi manfaat. Bukan kepada masyarakat dia tak ada waris, bukan saja kepada masyarakat kepada diri dia juga. Jadi, dah selain daripada buat wasiat buat akaun amanah untuk amal jariah. Ah, amal jariah dan pahalanya akan kita terima sampai bila-bila selain dapat memberi manfaat kepada masyarakat khususnya. Contoh amal jariah pun. Agih ah, contoh amal jariah. jariah. Okey. <coughs> Bukan sekadar bagi kat masjid, ada kes kita hmm. dapat permohonan untuk agihkan pisang selagi dana dia ada di pisang. akaun amanah di setiap masjid. Dia dah tentukan lokasi-lokasi kita sebagai pemegang amanah akan laksanakan. Oh. Ada juga kes di mana dia minta kita uh, formkan satu tabung. Tabung ni untuk membantu, membantu mereka-mereka pelajar-pelajar, -mereka pelajar-pelajar miskin untuk uh, apa ni? membeli laptop, komputer riba. Uh, sebab student-student ni, pelajar-pelajar ni, dia dah decide, dia dah tulis kat situ dah tetapkan sekolah agama dalam negeri Selangor dia nak bagi laptop selagi dana dia ada. Ha jadi kita sebagai pemegang amanah kita laksanakan carilah sekolah agama yang mempunyai pelajar-pelajar tidak berkemampuan untuk menerima sumbangan laptop tu. Dari akaun amanah tu boleh bagi tahu kepada pelajar ha. agama dalam selangor. Ya, boleh specify, detailkan. Kita ada uh, surat ikatan amanah. Ha, sebagai pemegang amanah, peranan kita adalah untuk melaksanakan apa yang termaktub di dalam surat ikatan amanah Asalkan ianya tidak melanggar undang-undang dan hukum okay, Baik, hmm. menarik Kali pertama saya dengar orang minta bagi pisang ke masjid. Ada. Ha. Bagi sedekah, bagi kerusi, bagi kapet, bagi aircon itu biasa normal. Kan? Biasa kan? Hmm, ini yang luar biasa pun boleh. Asalkan tidak melanggar hukum. Kalau bagi kat Palestin boleh? Boleh. Ha. Okay. <laughs> boleh. uh, soalan taman. Cuba ha. Nah. Saya okay. Terlintas, terlintas. Ha. Apabila saya berborak dengan orang mana, dia akan sebut, Kenapa wanita uh -huh. biasanya dia tak wasiatkan kepada suami dia. Dia wasiatkan mm. kepada anak-anak. Mm. Kalau suami dia wasiatkan kepada wanita. Wanita <laughs> ni kan saya tak nafikan ada wanita yang begitu luhur hatinya. Yang berada sentiasa di jalan yang lurus. Yang itu yang paling afdol. Hmm. Tetapi tidak salah untuk kita sayangkan diri sendiri dan bagi prioriti kepada anak-anak kita yang masih kecil, sebab laluan untuk mereka masih panjang. Bukan tak percaya suami, kalau kita pergi dulu, suami masih ada pendapatan. Ha, kata wanita ni dia perancang dan CEO family tau, CEO. Jadi semua dia akan rancang. Termasuk nak pastikan anaknya terpelihara sebab itulah dia tak wasiatkan duit dia pada suami, hmm. tapi kepada anak-anak dia. Suami dia percaya masih kuat dan boleh bekerja mencari pendapatan, tapi anak-anak Bagaimana? So, nak menjadikan hasrat itu dilaksana secara undang-undang, uh -huh. itulah wasiat. Kukuhkan melalui instrumen hmm. perancangan pewarisan? Kalau tulis surat saja tak jadi? Tulis surat kena cukup syaratnya kalau buat wasiat kena ada dua orang saksi lelaki atau empat orang saksi wanita bagi wasiat orang Islam. Oh, okay, baik. Sebab hmm. praktik orang-orang ramai di luar bandar adalah okay, bapa nak macam ni, Mak nak macam ni. Tulis atas surat. Aku ah, sign, dia sign mm -mm, aku Kalau sign, dibawa sign. ke mahkamah Saksinya tak ada Tak jadi ya? Eh? Sebab syarat sah wasiat Kena ada, rukunnya kena cukup ya, Perwasiat, ya. penerima, saksi aa. Baik, jelas Anda nampak kes tadi Macam mana situasi tadi Puan Mariam Dan juga orang yang single Nak menguruskan ataupun nak Adjust harta kepada sesiapa sahaja yang dia nak Bagaimana dia nak Pisang ke laptop ke tak Yeah. Tak. So we have the instrument Baik, kita jumpa selepas ni. Kembali lagi sekali ke Borat Estate. Episod masih lagi bersama dengan Puan Azura berbicara oh. tentang wanita dan perancangan pewarisan. Baik, kita kutip pendapat pertanyaan audien dan kita nak tengok yang mana kena. Boleh, Puan Azura? Wah. Cabut ini tu, bukan cepu emas. Ini... Ah, cepu -cemas. ini cemas. Uh, cepu cemas. Cemas saya ni. Okey. Okay, okay Kita tengok dulu salam pertama. Semoga semoga soalan ni <laughs> tidak menjebak sangatlah. Okey, baik. Soalan okey, ini bagus, ini bagus. Dia tanya soalan paling common orang tanya, kalau berlaku hmm. keman, kematian, contoh suami, apa wanita ataupun isteri kena buat? Ha. Ah kalau meninggal kat rumah ha. meninggal kat rumah lah meninggal dekat hospital kita tahu ada prosedur eh kalau dekat rumah tak tahu bagaimana nak mulakan first sekali buatlah laporan ke balai polis yang berhampiran lepas tu mintalah bantuan ketua kampung ketua hmm. penduduk macam mana nak menguruskan jenazah okey kemudiannya bila dah dapat permit kubur dah selesai uh, sempurnakan uh, jenazahnya barulah ke Jabatan Pendaftaran Negara untuk mohon sijil kematian. Okay. So, dah dapat sijil kematian. Next, apa perlu buat? Kumpulkan dokumen aset-aset si mati arwah suami tadi. Apa yang ada dalam simpanan. So, kalau isteri tu bijak di peringkat awal dan suami juga kena bijak dan jujur. Dia kongsi uh, yang abang punya dokumen aset semuanya dalam satu fail. Bukannya apa mudah bila benda berlaku macam ni Kan orang kata musibah tidak dijangka Betul. Ha, nyawa kita setara mana sepanjang mana pun kita tak tahu So kita ni itu nama dia perancangan Rancang bila mati nanti dokumen ada tersimpan dalam file So isteri tadi akan buka file Dia tengok Okey, semuanya ada Okey. Datang ke amanah raya amanah raya lah Eh datang ke menaraaya saya bagi sampel senang je straightforward supaya wanita faham. Datang ke menaraaya kita akan tunjukkan guide bagaimana nak buat pentadbiran pusaka suami tadi. Ah ha. jadi pentadbiran tu ada pelbagai-bagai bergantung pada aset milik si mati. Yang akan diterangkan nantilah. Yang akan diterangkan hmm. nanti oleh pegawai perempuan ada, lelaki ada pegawai kita semuanya berpengalaman. Tip top, mantap. Boleh bantu anda semua jangan takut kaum wanita, anda sentiasa akan terpelihara eh, supaya pusaka anda, pusaka suami tadi akan dapat diagihkan dengan uh, sebaik mungkin. Okey, anda dah dapat gambaran. Saya pun berkali-kali tahu iaitu ini step-step dia rupanya. Dan katakanlah blur hmm. sekalipun, hmm. saya percaya boleh call sahaja Amanah Raya dan mereka yeah, bagi quotation percuma. Betul. Ya. Tepat sekali. Baik, <laughs> baik soalan nombor 2, soalan nombor 2. Nombor 2, baik. Nombor 2. Hmm. Oh, saya ingatkan satu je ada nombor 2 ya. Cik Nik. Allah <laughs> akbar Allahuakbar. Silakan yang silakan. Ha. Baik, kita tengok yang kedua. Hmm. Okey. Wah, panjang soalannya. Berdebar saya. Saya ringkaskan, <laughs> simple je Ha. <saja>. Ha <laughs> ha uh, ha. Uh, uh, uh. Okey, summarynya adalah apa Amanah Raya buat untuk bantu wanita dalam pewarisan ataupun perancangan pewarisan. Right. Okey. Zaman-zaman um, uh, podcast, zaman-zaman eh? uh, stream sekarang dunia teknologi yang semakin pantas ni Ada banyak program-program yang kita target penonton kita adalah wanita Jadi amanah raya semakin aktif Um, menyertai program-program podcast dan juga program-program yang menyalurkan informasi kepada wanita. Baru-baru ni kita juga uh, menjadi sebahagian daripada uh, jemputan kepada sembang wanita, siaran astro, eh? uh, siaran astro dan akan datang insya Allah lebih banyak lagi dan kalau biasanya wanita hadir dia kalau nak meluahkan isi hati dia dia lebih prefer kepada pegawai uh, wanita juga jadi di kaunter perkhidmatan kami sentiasa menyediakan perkhidmatan tersebut maknanya one to one dengan pegawai wanita kita pun ada so keselesaan dan privasi anda sentiasa jamin memberi sentiasa keutamaan kami jangan risau so macam pergi clean, uh, hospital lah saya nak doktor perempuan aa ah, ya yeah. boleh request lah kan? yeah, ya kita custom permintaan <laughs> mengikut permintaan aa ha. right menarik terima kasih mm -hmm. Puan Azura. kita kembali selepas ini dengan soalan yang terakhir <laughs> kembali ke Borat Estate segmen terakhir bersama dengan Puan Azura setelah kita hmm. berbincang banyak kisah, banyak hmm. teori, banyak instrumen, so I would say the final one lah uh, yeah. nasihat, Puan Zura. ya, Alhamdulillah sampai juga. Sampai juga. Ah, <laughs> sampai juga. Sampai okay, juga. Baik. Nasihat Puan mm -mm. kepada wanita di luar sana pertama. Okay. Keduanya, saya percaya wanita dengar dia nak buat. Tapi dia masih lagi fiti-fiti. Apa? First step ni? Ataupun ah. macam, uh, ah, kejap lagi lah. Nantilah. <laughs> Minta izin dulu lah. Ah, okay. okay. Apa pesanannya? Okay. Ni bukan kata wanita je, Cik hmm. Nik manusia sikap dia suka bertangguh dan berlengah yang itu siapa pun tak boleh sangkal okey cuba letak dalam minda tuan puan kita ni wanita adalah penggerak penggerak kepada keluarga eh cuba fikir kalau kita dan suami meninggal serentak apa jadi kepada anak-anak kita dan untuk yang single pula cuba tiap-tiap hari bangun pagi fikir adakah masih ada nyawaku sehingga esok Benda ni akan mengingatkan kita dan menjadi push factor untuk kita mulakan perancangan. Sebenarnya perancangan tu tak susah. Kalau nak buat wasiat, ambillah sedikit saja masa dalam kurang daripada satu jam pun boleh. Kumpulkan dokumen. Hmm. Dah kumpul dokumen, ambil borang, isi. Sebab itu borang permohonan wasiat. Belum wasiat lagi. Hmm. Kemudian hubungi Amanah Raya. Kami akan bantu untuk ke langkah yang berikutnya. Macam buka account bank lah ke. Ah Ya yeah, lebih ada kurang salinan-salinan dokumen ah, yeah, isi borang Ya yeah, isi borang Kemudian kita akan buatkan wasiat Ada clause-clause dia Berdasarkan permohonan perwasiat tadi tu Dia rasa susah sebab kita tak try tak lagi Tak mulakan Ya yeah, <laughs> tak mulakan Nak mulakan tu kena ada Saya cakap tadi kan push factor. push factor Cuba fikir Tengok muka anak kita Kita akan tak sampai hati Bila kita tutup mata awal Apa akan jadi pada mereka Dah banyak dah kita tengok Tersiar di mana-mana akhbar eh, Di mana akhbar, berita Kematian memang tak dijangka Sebab kita tak tahu bila akan mati Dan mati tu pasti Alright, so whatever happens Whatever it takes Yang pastikan lindungi dulu keluarga Ataupun anak-anak kita lah Sebab jangan kalau suami pasangan Mungkin ada bekerja uh, yeah. Anak-anak yang paling kesian sekali Tuan-tuan, Encik -tuan, Puan Itulah kepentingan wanita dan apa wanita perlu buat kita dah beri instrumen, dah beri case study, akibat, sebab, benefit semua sudah ada. Kami di Aman Raya sangat mengalu-alukan anda. Call saja. Kalau tak nak datang tak apa, call je. Nak buat video call pun boleh. Nak WhatsApp pun boleh. Kami buka seluas-luasnya untuk anda bertanya. Pak Zura, terima kasih lagi sekali. Untuk bersama Terima kasih hari kembali jemput saya sebagai <tuk> panel dengan topik yang hangat Memang relevan dengan uh, diri saya Wanita Alright cool Sehingga kita bertemu lagi pada episod Borak Estate yang seterusnya Dengan kali ini kita bawakan sesi khas untuk wanita Dari segi instrumen perancangan step by step Everything we have shared to you Semua dah bagi dah Oleh itu pastikan anda like, subscribe dan share video ini kepada semua wanita yang anda kenal, yang anda sayang, yang anda hargai. Everyone. Boleh? Dengan itu, kita tutup sesi Borak Estate minggu ini, episod ini dengan Assalamualaikum dan salam sejahtera.